Round 1. Fight. 1. Fight. 3. Fight.
楽しかったです。 You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. You lose. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. こんなに強い Round 1 Fight Round 2. Fight. Yeah!
Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Ha!
楽しかったです。 Round 1. Fight. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Perfect. You lose. Round 1. Fight. Ha! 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 Ha
Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. Round 2.
Fight. KO. Round 3. Fight. Time up. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight.
Round 2. Fight. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Fight. You win.